Okay, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita review skuter. Okay, yang ini adalah produk terbaru kita, iaitu electric 3-wheel scooter 500 watt. Okay, sebelum ni kita review skuter untuk golongan yang orang kurang payah punya, iaitu motor dia kecil, tayar 4. Okay, yang ni kita buat masuk yang jenis off-road punya. Yang ni sesuai untuk semua golongan, tapi lebih sesuai untuk orang golongan dewasa lah. Kanak-kanak tak sesuai sebab dia laju. Okay, jom kita tengok. Yang pertama, tayar depan jenis off-road saiz 16. Motor dia kat depan tau. Footrest dia pun kat depan. Okey, ni motor ni kuat Ada brake disc. Tayar belakang dia sama je dengan tayar hadapan. Dia punya saiz 16 inci. Jenis off-road. Lepas tu pakai tube Depan belakang pakai tayar saiz yang sama. Kita tengok dia punya controller. On switch macam biasa. Ini adalah indikator bateri. Kalau macam ni full bateri Ini adalah on off lampu. Ini adalah horn. Untuk skuter ni dia special sikit. Dia bukan boleh depan je boleh, belakang pun boleh. Drive dan reverse Untuk bahagian belakang ni dia ada storage bag Nak buka bag ni pun boleh. Yang ni kita letak siap-siap nak letak barang berharga ke. Okey, nak buka bag ni pun boleh. Dia punya saiz lebar anggaran 30 cm. Seterusnya kita tengok dia punya bateri. Bateri belakang ni dia punya saiz adalah 48V 12Ah lead acid battery. Anggaran boleh jalan sehingga 15 ke 20 km full charge. Ini adalah LED belakang, brake belakang. Atas ni ada lampu LED punya lampu. Okey, ni untuk kegunaan malam Frame ni boleh lipat boleh folding. Okey, buka benda ni dan kepak ke tepi. Okey, untuk seat ni ada satu seat je, single seat je. Dia boleh adjustable Dia boleh adjust tinggi rendah. Okey, ikut kesesuaian. Okey, sekian saja daripada saya, Kamarul. Apa-apa untuk pertanyaan boleh kontak saya, boleh datang cuba kedai kita, boleh test semua. Okey, Assalamualaikum. Jumpa lagi.